question hovering above this situation is, how bad do you want it? What? The bell is rung, and soon this ring will be full of superstars. Soon this ring's going to be filled with a beautiful chaos. But right now, we got to pay attention to these two superstars. Hello. Hey Daisy. Finally Daisy boleh tidur waktu lambat ini Daisy tidur. Makan everyone. Let's chat tomato. Rar. Ini besar sih. Ini guna PNG yang lain pula. Hello, welcome to the streaming. Today hari ni kita akan main event Star Rail. Nak siapkan Star Rail punya event. Macam tu lah. How are you guys today? Daisy. Daisy sekarang tidur awal lah Daisy. Dia pun selalu stream lambat. Hari ni pun stream boleh lah awal. Boleh lah. Patut awal lagi tapi itulah. Malas. Saya tengah grind game lain sebenarnya. Tadi main game lain sikit. Malah apa tu. Okay lah tu aku pun dah dapat skin aku. Tengah. Nak juga. Nak juga skin tu mal. Bagi sikit. Cantik skin tu. Ada perubahan efek sekali. Susah. Bunny girl kan. Demo sikit demo. Dia pun nak sangat. Banyak kerja ni dekat tempat kerja. Tak apa rehat je. Itu pun si penat sangat dengan kehidupan ni. Si rehat sebulan. Oh balik daripada hiatus segar dah. Sekejap Just take your time DG. No rush. Do what must you do to stay healthy. Apa wah. Mal. Apa ni kingdom? Macam ni Mal. Hang bukan guild leader lagi. Kali aku sebut. Jadi aku tengok live Z kat live attack on Z. Besar betul. Attack on Z. Alah. Tak sebab originally Z ikut size PNG ni. Dah banyak Z tukar PNG. Dia bagi contoh. Yang selalu korang nampak yang selalu Z stream guna. Z selalu guna yang ni kan. Ini. Tak, ini saja je nak guna yang chibi version. Tapi chibi version ni Z tak boleh nak alih-alihkan. Nanti kan Z nak kena sebab nanti bong korang semua tu nanti akan beralih. So kita biar je lah besar attack on Z pukul malu kan chibi version dah macam Titan Z.
Dah salah. Nak apa? Nak kucing. Kucing besar pun boleh. Meow meow. Meow. Meow meow meow. Marilah sini. Nak kucing wici-wici. Ni okey sikit. Ni okey sikit. Yang ni besar je. Ini macam okey. Aduh, AK47 game mana tu mal? By the way, siapa yang nak alert tu, alert. Oh ya, by the way, Z nak try. Hari ni Z nak try sikit. Z nak buat double stream dekat YouTube. So, I might lag. I might disconnect, reconnect 1,000 times. And then I wanna test my Spotify. So, hari tu I was streaming with Spotify, but my Spotify keep on pausing every 30 to 40 seconds. So after Google Reddit kata ada masalah dengan connection with Discord. So I disconnect, so kita akan tengok if ada problem balik ke tak Ayam yang YouTube tu jangan risau, itu private, korang tak nak tengok. Okay. Mana lagu? Lagu ni lagu Z je tau. Tak buat song request sebab Z malah nak set up. Kena giri tu nak kacau kat sana pula. Alah, korang nak ni nak public YouTube stream ke? Malah nak public YouTube stream. Nak public boleh je. Tapi sekejap. Nak kena set up dulu. Mana Z punya. Sekejap nak buka Chrome. Chrome ni. Fortnite bila? Tahan. Hari Ahad tak boleh. Ahad Z ada repo with VP. Ahad ni. Esok pun tak boleh. So Z nak rehat. So minggu depan. Ramai dengar. Dengar that's voice is my Kim Chu. Sekejap sambil tu Z nak set up sekejap korang. Lama tak throw game horror. Tu lah pasal. Tak ada. My schedule is pack. Mainkan esok. Tahu main bila boleh. Sunday tak boleh lah. Sunday dah full. Tapi esok saya ingat nak stream petang. Stream petang solo game lah. Bukan game apa ni. Nanti Z dah stream dekat YouTube, Z bagi link Oh live. I udah. Long time no see. How are you udah? Lama tak nampak. Si kepam selalu main Dota. Dota. Tak Dota. Alright, gula dengan Dota. Stream petang, okay, jom. No, stream petang tu je nak stream game yang je nak main. Bukan main Fortnite. Malam boleh kot. Malam. Tapi after 10 and I not streaming. Z buat, I make a rule for myself. I only do one stream per day. Okay, one stream per day. So maksudnya either petang stream atau malam stream. I won't do both. Nanti penat. Nanti Z burn out. Cash stream. Pangkai Star Rail. I'm setting my YouTube. Pangkai Star Rail. Oh ya, ini Star Rail
Macam mana aku nak start? Alright. Z start Z punya YouTube stream. Hello YouTube. Welcome to my first public stream. This is only test stream by the way. Macam mana nak tengok YouTube punya ni? YouTube punya chat. Mana? Hello. Yang ni je punya ni. Link ni broken lah. Sekejap aku share. Aki dah lama tak lepak dengan korang ke? Ke? Right. Kalau korang nak tengok Z punya YouTube stream, you guys can go at Zilex. Macam mana Z nak share? Hello? I don't know how to share. Aku cari Zilex lah. Zilex double X rasanya. Betul tak? Zilex double X. Korang cari situ. Malu kita. Malu cica. Hai Haru. Aku tadi stream. Hari ni Spotify macam okay. Zika pump YouTube. I might. Aki 47 tak baby. I saw that man. I saw that. Tak ada. No Aki. Mal dekat YouTube-nya ada Spotify punya bunyi tak? Ada bunyi lagu tak? Jadi nak test stream YouTube ni, nak tengok my setting betul ke tak? Alah, loading pula maju punya YouTube. Alah, loading ke? Tak apalah. Yelah, double stream banyak juga RAM upload speed. Kau bayangkan dekat Twitch stream pun asyik connecting Z nak stream dekat YouTube. Tapi kadang-kadang Z memang stream dekat YouTube pun. Z stream untuk ni je, buat klip macam tu lah. Right, kita buka kita punya ni. Hi Ma, thank you for being here on YouTube. Kenapa dia tak dengar multi-bong? Sometimes tak dengar. Hello. Ini nak buat event by the way. Ya. Korang jap. Kadang-kadang maybe Spotify ni bunyi ni lah. Dia tak buat dia tak dengar ni lah. Semoga stream je okay. By the way, I haven't do my event or story, tapi Izzy nak buat event je ni. Story rasanya boleh tak buat story. Kan. Where my AK-47? Tak ada. No AK-47. Don't run. What do you mean? I'm not running. I'm here. Review my Acheron please. Wah. Kenapa? Hang pull Acheron ke? Amal? You pull another Acheron lah. One je. Hang je Ma. Orang tak nak Saya nak buat event hari ni. Izzy nak stream kejap je ni. Cocok je. Mana Ma? Ma, where are you? Naufal Haru. Dia ada ni. Rao ni Zen Ricky AG. Mana Ma? Ciu Dudu. Awak tak jumpa Ma hang?
Etera, UG, Oyen, U, Asta, Big Mac. Oh, Big Mac yang pemain ni. Star dia. Zin tu, Zin, mana? Dia tahu Zin, tapi mana Zin? Oh ni. Pun jumpa. Atron. By the way, I'm collecting jade for Finon. Hidup Finon. View detail, okay, Atron. Okay, mas orang je tahu je review. Atron Nihility. Wah, 66.9. Nice number. Uish, 2. Macam kerek dia 2. We attack 3.5 thousand. Kumpul jade untuk bukan Paimon. Finon. Bukan Finon ni macam sebut. Finon. Next ratio, critical damage, injury, effect hit rate 18.5%, lightning 46.8%. Okay, nice. Litecoin dia, Litecoin asal dia, Litecoin dia punya Litecoin. Okay. Nice, full level. Traces full. Okay. Kalau tak habis build lagi, Zipper tak tahu nak cakap apa lah mah. Relic. Nampak Hana ada tukar apa-apa relic ke? Oh iya, aku lupa. Diorang still tak buat ni Diorang still tak ni bagi tengok Wow, the E1. Let's go. E1. Apa perasaan E1? E3 mana? Pun bagi habiskan. Penuhkan dia punya ni. Atron is a nice E6. Tapi ratio kira damage yang bagusnya. Nice. Nak tengok tak Anaxa di Z. Tak bibik pun lagi. Tapi nah. Mak Anaxa. Jangan tanya kenapa ada 82.8% dan 1.4%. Baby. What is this bit? Tapi Bailu kirim salam. Kenapa? Bailu selalu balik ke? Litecoin Zee nak ambil yang event. Recommendation pun a lot of recommendations. Kita tengok Google pun kata better ambil the new event Litecoin. Tak siap lagi habis. Relic je ambil yang ni lah. Dia recommendation dia ni. Tapi I don't have a good eagle relics. Semua sampah. Like trash. So I just use loss of erudition punya. Saya buat apa? Semua trash. The wind set is trash. I blame Z. Tak. Alhamdulillah setakat ni kalau Z kalah dengan apa? Z kalah dengan entah, Z kalah dengan wet. Last time I think I got wet punya ni cons. Delion. Tapi kalau Han dapat wet, okay tu yang untuk Acuron kan. Acuron bagus lah. Wet aku tak ada. Betul-betul Bayu sayang Hang Miska. Bayu memang sayang Hang. Aduh. Ini Cibizi. Ini Cibizi. Selalu guna yang PNG yang high tu je. Ini kita guna Cibizi. Tapi tadi Mal komplain sikit ni. Kau tengok ni. Dia kata Z Titan. Bukan Cibi. Kau tengok tu. Kata Z Titan Z. Gigit Mal ni. Tentang Cibi besar. Sambung tarik. Aduh. Aku suka masa aku WWE. Jamal. Habiskan sikit A tu. Tinggal A je tu. Tinggal A je kan. Ping. Oh wow, loading. Sorry, I might disconnect or reconnect. Entahlah. My short stream. See, Titan Z is real. Mana ada?
Tak ada. Hi, welcome to the stream. How are you? Mana ada Titan Z? Ni nak teleport mana sini? Aduh, bapa apa? Terkejut ke tu? Ada ni. Macam ni. Black Swan. ada ni. Pugui Zina. Tak apalah. Sen comel. Korang dah siapkan semua event. Jadi tak buat lagi story tau. Terkejut di sini. Zida story. In terms of story, kalau nak tahu where I am right now, dah set dah story ni. Story ni dah set dah. The newest story dia tak bagi. So yeah. I'm not gonna go. Sekejap. Kena buat story korang. I'm not gonna go with story. I'm just gonna go with event today. Tu je dia nak cakap. Ni ke claim Ninja Rara. Hikmal 13 cent. Where singing time, aku NK Redeem. Suruh Z nyanyi lagu Irfan. Z Lex One sad. Memang tok. No. Memang tok aku nak buka. Tak ada. Lagu Irfan kena ban. Ban. Memang tok lah. Lagu Irfan dah sas. Tapi susah lah sebab Z dekat kampung kan. Nak menyanyi nanti kan kita kan macam anak aku ni sonok dah milik yang menyanyi. Tak kot. Tapi nyanyi ke suara Z adalah sedap sangat korang ni. Oh, dia tak ada dialog Alamak. English, I forgot. English tak ada dialog. Bukan tak ada dialog, tak ada suara. I forgot to change to apa tu? Japanese. Kalau Genshin dia dah tukar je Japanese. Soalan lagi penting, kenapa referee aku botak? Referee? Referee mana ni? Referee mana mak? Kat mana referee tu? I trying to understand but I cannot find. Referee dia mana lah? Bukan memang selalu botak ke referee hang? Bukan selalu ke? Esok dalam pukul 10-11 tau. Petang. Malam. Petang kau. Paradox. Oh, kita pergi tempat baru. Dia tak baca sangat tau. Aku ada 70 setting referee. Oh, boleh tukar referee. Ya, referee tak ada yang pink ke? Pakai je pink sikit ke? We are famous. I think Trailblazer is very famous. Isn't it? Ada banyak share seperti game. Ada game. Aku tengok banyak je yang berambut. Kenapa aku dapat botak satu je? The botak power is attracted to you, Amal. That is the only thing I can say. Amal. Maybe mal dalam IRL botak kot. I meant all initial character express crew member. Tengoklah setting tu betul kan. Kau boleh setting buat pink referee. Ush, menarik. Venue level rewards. I see now. Let me check the game instruction. Jangan korang nak kena fahamin game ni. This is Trailblazer team management simulation game. You will run a branch of Star Railroad as the exhibition manager. The venue has unique booths from all over the cosmos. You can invite familiar faces adventuring as assistant to run the exhibition together. The goal is to get rich, rise the venue level and make exhibition. Oh yeah, saya lupa lah. Nanti lah sih. Ada code. Kod. Mana jenis kod?
Ada kod guys. Kod. Starry jangan lupa claim. Mana? Mana Starry? Sabar jap. Pink referee and ada. Apa nak kata come on. Pink referee. Sit down. Stay up. Stay up. Stay down. Sebab aku dah buat special guest referee, so orang rambut pink boleh jadi referee. Let's go. Tapi orang rambut pink tu bukan Z tau. Jangan cakap tu Z. Z pukul nanti kan. Yes. Soft opening day. Before the official show start, let's learn how to manage it. So, begin soft opening. This is Star Rail World site. Let's start the first day of trying. Sorry Azibo nak buat. Orang semua dah siap dah yang Azibo nak buat. Aziz suka Aziz. Last day. Selalunya bila tinggal one day left, baru si buat semua event. I'm sorry guys. Kadang-kadang dah malas sangat dia tak buat. Wah, no echo-echo, let's go. Masuk 10 cuti 30. Tak ada mal. No. Haramnya. You can go claim sebab hari ni ada Starry punya live live apa benda apa panggil live stream tu. So ada 300 free kan? 300 kan. Let's send assistant to Dang Heng confirm. Dia tak claim lagi lah sabar je Your system has stopped working. You can tap on or swipe the screen to collect the coins. Collect 15. Dia ni macam auto tu I should done it earlier. Baru si nampak. Alah, apa? No, cuci echo. No. Why you want to play with echo? Dr. Edward Dream Bubble Shop. Himeko-chan. Each booth belongs to one of the two exhibition areas, souvenir, commercial, and fun. Only assistants who match the exhibition area can be placed. Okay lah, setakat ni my Spotify is okay running. Tak ada berhenti-berhenti macam itu. Okay. Dah lah aku nak broken balik lah macam kat TikTok aku. Dah kenapa pula tu? By the way, Azri post TikTok baru. Jangan lupa like, comment my TikTok. Okay. Ada video baru up. Tahu. Support member please. Okay, YouTube ni Z offensive. Tak, bukan easy stream YouTube tu saja je nak test, bukannya nak stream sebab habis kot. Nak ke mesti? Salah Z punya ni problem. Apa ni running down. Kenapa aku nak tengok punya komen? Sini ikut.
korang suka Enzi punya YouTube punya YouTube lah, my Spotify punya lagu. This is all the song that I like to hear. I like to listen to. Mostly EXO song, of course. How do I... Hello? Macam mana ni korang? Oh, confirm. I've been clicking. Alright, confirm. I've been clicking like, kenapa dia tak nak select? Oh, okay. Now you have to both try to sort to collect gold quickly. Ooh. Kita mining siap, mining gold. Ni. Oh, YouTube ni stream agak lagging dia pusing. Ini macam ni, collect, upgrade an assistant level by 5. Oh, yeah, I can level up my assistant. Himiko lah nak upgrade ni, Dangheng lah. Upgrade Dangheng. Yeah. Kita upgrade our boy. Boy ya. Oh, lagi satu. Kita nak diamond ni untuk apa guna? Now, that's the asset management mode. Complete pom delivery one time. Ooh, hard work. The Kanata has some supply via accessibility to everyone. Let's go. This elevator. After the exhibition day, start the pom-pom delivery event periodically. Completing pom-pom delivery events the sprint day requests. Direct cargo, handle, express reward, logo, diamond ni. Tapi diamond tu dah apa? Recruit assistant to time. We just found a standard admission ticket and delivery supplies. Can I have adventuring? Adventuring, please. Adventuring. March 7. Nah, adventuring. I know we can get adventuring. We can pull more. Oh, Himiko. Oh, what? What I got? Dangheng. Assistant. Apa ni? New assistant. Apa so detective? I didn't finish my diamond, right? Oh, you folk are playing game without me. Let me see. Bukan March 7 kena beku. Bagilah Z kutip coin. Tak bagi. Bina. You are transformer. Sekejap Sometimes my chat ni problem enggak. Oh, raga dah. Sorry Ma. Apa ni? Dah lah aku nak Z kat Spotify ada lagu Irfan tu. Tak ada Ma. Tak ada Ma. Sorry Ma. Dah agak dah. Dia kalau chat Z macam senyap je kan. Dia mesti ada problem. Sorry guys. Dia banyak problem hari ni. Dia kalau disconnected, lepas tu disconnected, lepas tu reconnected balik, dia chat tu problem. Alright, Ma, sorry Ma. Kalau Ma tak ada sini tak apa. Switch to activate the bond. Tak nak, saya tak nak tukar rumah saver. Dah Dangheng. Alah. Dah Dangheng. Collect coin. Alright. Sedih kita.
Tapi banyak lagu ni EXO, VVZ, Different, Seventeen, K-pop lah K-pop. Lagu English pun banyak lagu Jamie Lovato, Ariana Grande. Nanti korang tahulah lagu apa dah. Oh, we can pull more korang. Aventurin. Sunday, you are my Monday. Oh my god. Sunday korang. Trainee. Yes. Nak letak dia. Nak letak dia dekat sini. Macam mana nak letak dia? Boleh ke je letak ni? Nak tukar. Nak Sunday. Tak boleh. So, terserah apa yang malam. Dah internet ni. Lebih pula. Ya, korang kita tak Sunday dekat sini. Lepas tu Dangheng boleh ni. Dengan wet. Combo dia. We got all men. No, all men. Never let you go. Venue increase to ni apa ni? Venue review increase to 50 per second. Macam mana increase 50 per second korang? Oh, level up kan? I think kena level up. Kita level our pakcik Sunday level up. Apa tu ni? Welcome to the stream. How are you? I'm trying to do event today. I got a lot of reconnecting, so sorry. I'm sorry to my viewer lah. You had to. I'm sorry for my viewer because you know me, scarf streamer. I don't really have a very good connection, so I'm sorry guys. By the way, how are you today? Tadi saya try untuk apa ni, stream YouTube simultaneous with Twitch, tapi itulah agak reconnect banyak kali. Boleh tapi ni lah. Oh, I like this song. It's really right mine. Pakcik saya wangi. Hidung tersumbat. Kenapa tersumbat? Pakcik sate? Anak belanja di sate ke? Kenapa tersumbat tu? Kalau tersumbat kan, orang kata ni, kalau nak tidur, time tidur nanti letak bawang sebelah. It sounds so wrong, tapi tak tahulah. Itu entah tips online dibaca tapi dia tak pernah buat lah. Tapi kalau nak try tak bawang. Jadi so kau menangis adalah jangan bongsi. Hai Juju, welcome to the show. Nanti kata bawa bawang, jangan letak kat katil, letak dekat nightstand. Nightstand. Dekat. Apa salah sih? Hai Juju. Ni, korang letaklah ni. Tayong. Letak dalam mangkuk lah.
spam. Ya, ayam merah Namiska. Oh, pom-pom hilang. Wih, Dang Heng is the king. Alah, Sandy. Cian Sandy. Bang tu kena potong ke tak tahulah. Saya kena potong tu. Tak tahulah. Ini dia pernah baca online dululah. Tapi dia tak ingat dah. Dia tak pernah buat. Jangan isap kamu. Risau. Apa isap-isap ni? Dia dah berak. Alhamdulillah sudah. Apa ni? Korang semua dah yak-yak lum. Korang kalau tak yak-yak lagi pergi lah. Boleh tak bergergaji hidung? Alah. Kalau hidung korang banyak hingus kan banyak hingus yang korang nak buang dia asyik ada je. Satu lagi solution yang dia boleh bagi is you sumbat hidung you with tissue. Itu dia selalu buat. Sumbat sampai hidung tu dah tak hingus dah. Wah. Cepat je. Itu Mak Aziz punya ni lah. Lepas tu buang hingus, lepas tu jahit balik. Janganlah buang. Janganlah. Takut nanti macam zombie. Nanti macam oli apa ya, beauty oli tu zombie kan, ada stitches kat muka. Takut. Tapi hang bukan VTuber. Muka sebenar. Takut. Before the official opening, let's review the best option tips. In this game, your objective is to get rich and rise the venue. Makan Panadol atau you know that Hurix flew away punya medicine tu pun bagus juga kalau ni ada flu. Untuk Z lah. Tapi korang dia tak tahu lah. Okay ke tak? Semoga cepat sembuh. Okay? Ya. Ya Allah tu macam nak bunuh diri je. Tak ada dah. Hang lah. Dia tak cakap apa-apa. Tacut. Adventuring. Jadi macam Mr. Bean. Mr. Bean. Yang pop minor tu. Dah apa ni? 100% gain completion. Of course. Kau tengok tu. Yang cuma latest je. Only the latest story je tak buat lagi. Jangan bunuh diri. Okay guys. Zee, kau tahu tak bila kita pergi dentist dia ada vacuum yang mulut tu kan? Ya kot. Apa kata kalau vacuum tu guna itu? Wait. Now, bukan Mr. Bean pernah buat ke? Bukan ke? Macam Mr. Bean pernah buat. Bagus juga. Nanti sedut-sedut lah semua dan hidung tu kan. Geli lah sebenarnya. Geli. Kau tak tahu. Aduh. Saya terasa geli di sini. Tacu. Tak, sumbat. Dah kembali belum? Dah kembali belum? Hello. Hello. Sorry aku orang. Zee ni internet dia tak renew lagi. Tak lah.
Ni, apa sini? Hang just ni je. Ambil tisu. Sumbat dalam hidung. Hang bernafas guna mulut jangan tak bernafas lah. Tu je. Nanti ingus hilang. Betul. Percayalah. Ni. Cari korang tendensi. Masalahnya si nak pakai lagi satu line Z. Tapi line Z yang satu kau tak upload speed dia berapa. 1 megabytes. Kau rasa zaman bila 1 megabytes tu? Upload speed 1 megabytes. Dia tak renew dah tu. Dia punya yang kuning tu. Bapak slow. Dia tak tahu kenapa. Yang ni yang si kuning yang ni upload speed dia 40 megabytes. Tapi cuma dia tak stabil. So tu sebab dia macam connect disconnect. Dia ada laju tapi dia tak stabil. Tu je masalah dia. Masalah tu. Masalahnya tak tahu lah. Maybe kalau Z dah fresh sangat, Z tak nak Hashim dah. Bagi duit dia lah. Jadi entahlah. Nak stream baju. Unlock 4 booth. Oh lupa. Boleh unlock the 4th booth. Mana satu? Ni 360k. Oh ini 11 Sunday. Kita nak tak siapa 11 Sunday ni. Imiku. Boleh lah. Kak Imi. Kita kembali Kak Imi. Apa ni? Create and hold to direct increase their level. Oh, okay. Nice. Kita naikkan sampai level 15. Like everyone else. Oh, reach Sunday level 20. Sunday you want level 20? Sunday, Monday, Tuesday. My Monday. Do you know that Sunday is my Monday? Because it's very Sundaying. I don't know what I'm talking about, guys, by the way. Oh, we can pull 6 pull. Apa ni? I guess it's right. Ooh. Hello. Sparkle. Guess occurrence will appear advanced vision day. Oh, I got a good joke. Sparkle appears on the express. So then this vampire who goes out for a midnight stroll, right? Clear night, no sun, but poof. Get delivered by sunlight. Guess why? Because fun fact, every single star out there is actually a sun. Let's let people out. But what I'm trying... Suara apa sih pakai? Saya tak tahu. Si tak pasal Spotify ni. What do you mean si tak pasal Spotify? Oh, dari tadi si dengar seorang ke Spotify? Orang tak dengar ke Spotify? Tak dengar Is it too slow? I'm sorry. Dari tadi si dengar Spotify seorang. My god, korang. Sorry. Tak kuat. Lagu favorite god. Pakai speaker. Tak kuat. Sebab Zee tak naklah tenggelam. Sorry Zee. Kenapa? Ni lagu. Korang boleh tengok title lagu tu dekat screen Zee. Ada tulis. Alah, tapi stream macam nanti lah. Ni hilang tak habis-habis. Korang tak apa ke? Love, sad, happy forever. Love, sad, happy. Love, sad, happy. Oh, tapi thank you lah beritahu. Zee dah kuatkan sikit. Tak kuat. Ni okey dah. Tahu lah. Oh, dapat Robin. Nak venturing.
Don't hack it. This time I want you like it's magnetic. Super you like it's magnetic. Super Hai. Thank you for the sub. Thank you for the Tiran sub for 6 months. Bapak banyak. Drag Natsu. Hang ni sebenarnya Ricky kan. Aku kira betul dengan Drag Natsu ni tau. Dia tak pernah nak cakap apa-apa tau. Dia tahu dia sub je. Thank you for the sub by the way. Thank you so much. Appreciate so much. Speaker aku tak kuat volume pakai kat phone. Okay. Siapa yang tak pakai speaker tu korang beritahu. Tapi rasa okay je kot. Because Mal tadi okay je nampak. I was talking about Robin and Sunday. Dapat Robin and Sunday guys. Thank you again for the sub. Thank you so much. I try my best to be a streamer, okay guys. But then I keep getting disconnecting. Kind of frustrates me. Tapi I only have this kind of internet guys. I can't do anything. Sunday, why you so Monday? Boleh rendah. I cannot kuatkan. I think tak boleh kuatkan lah. Boleh ke boleh? Okay. Dekat stream Zee dengar ada kuat dah. Bukan. You mean yours volume speaker. Understand. Kan? You mean that. Sorry. Sorry lah. Zee lembab sikit. Janganlah marah Zee. Okay? Jangan marah tau. Percaya tak korang? Sorry. Saya single. Achieve to grow operation. Bond. Achieve to grow operation system. Oh. I need March 7. You can be only star. Pusut terkejut ni. Yeah. Your phone volume set to rendah. Okay. Understand. Tak pakai earphone ni. Ever salah cincin mah. Alah, tak boleh tukar. I need more money. Nak kena beli booth lagi satu. Oh, so many delivery. Comel lah event ni. Santai. Boleh pull lagi korang? Tak pula. Habis tu apa? Apa ni fusion ni? Cuba explain to me. Aku explain. Robin. Sunday pula. Sorry Robin. Oh, ada visitor. Ever Sarah Jijima. Tu tertekan tu. Atau okay, tapi apa yang cakap tu betul lah. Your volume lah rendah. Okay. Right. Tak apa. Sekarang dah okay ke? Tak. Dia tanya kenapa tak pakai earphone. Earphone senang sikit. Boleh dengar. Betul dah tadi. Sorry lah. My brain is lembab sikit. Ini lagu apa? Oh, Forever. Not gonna lie, EXO B-side is nice. It's my style lah. I don't know about you guys' style. What type of music is your style, guys? Korang suka dengar lagu apa? Metal?
Sabrina Carpenter. I don't really listen to Sabrina Carpenter song. I know. It's not my type. But a lot of people like it. Headset dia tak boleh buat baring-baring, you know. I mean like you can use it kalau main game ya best. Tapi tu lah nak baring-baring tak boleh kan? Nak baring, nak santai golek-golek, nanti patah pula headset tu. Oh boleh beli dah. Let's go. One chip, I want chip. Kita letak our Mark 7. Okay dah. Oh dia do group. I want chip. Robin level 25. Alamak. Robin ni. I think Robin ni lah. Sorry. Level 25. Oh, tak cukup duit. Okay. Doesn't like that nasa. Tu lah tu kan. Ni beli wireless. Wireless. Dia ada satu brand. Zee beli for my mom, and my mom love it so much, you know. Ada satu brand, it's the newest brand lah. I mean, I think it's Chinese brand. I buy it for my mom masa birthday. Dia kata memang best gila sebab pakai lama pun and battery dia still okay. Wow. Wireless. Murah tu, kira murah jugalah. Alah, phone dia jauh pula. Nanti Zee share dekat Discord. Brand apa? I say it start with the B. Basus, something like that. Dia ambil warna purple lah sebab my mom like warna purple. Best gila. Korang try lah tengok. Basus sekejap. Dia buka Shopee. Sekejap ni. Shopee.com. Semangat buka Shopee. Apa nama dia? Jangan pucu ni. Basuh baju. Sabun basuh baju bukan. Basah. Aduh, wireless earphone. Jap. Why I cannot scroll? Let me scroll. Jap je share screen Ni. This one. Basus WM01 TW Bluetooth earphone. 4690 je. I buy my mom this one. Okay lah. Apa lagi? Pucine. Bukan basah. Basus. Try beli. Dia memang kalau tengok orang punya review pun dia memang tahan lama bateri dia. Basuh dia. Tapi sirupan. Nanti cari basuh. Basuh diri tu. Okay dah, tutup balik. Mana je punya ni? Okay, dah. Apa beli. Tapi kalau nak beli untuk Zee sekali pun boleh. Tapi my sister promised me to like buy for me for my birthday. Ayah my birthday nanti Zee tak stream I don't do Zee might do birthday stream lambat sikit. Sebab I'm my sister is home so I can't stream. So my birthday is 12 June so I might do after 12 June. Okay. Nanti korang sediakan hadiah tahun tu Zee. Terima kasih.
Adalah. Yang ni apa dia? Saya gurau-gurau je. Oh ya, Robin level 25. Po. Robin. Eh. Apa ni? Research. Wih, banyak benda. So many things. Kenapa Z punya stream banyak sangat? Banyak ads. Sorry guys. I really need to check my ads settings sebenarnya. Sebanyak gini saya rasa. Dia main activate je. Dia tak baca pun sebenarnya. Unlock fiber brain 4K. Boleh 4K. Can. Everything is can. Can do lah. Dapat Firefly. Tak, aku tanya pink ada tak sebagai warna. Oh, pink. Alamak, sekejap. Kena buka balik. Sekejap. Ada kot. Tengoklah stok dia. Jangan je tengok. Ada banyak jenis. Mana tadi? Lenovo ThinkPlus. Lenovo not really my. Mana yang tengok tu? Allah, tak jumpa dah. Basius Saya lah kedai yang betul. Kedai ni. Ada pink. Pink is there. Pink ke. Black ada. Purple ada. Ini I think purple. Green ada. Warna dia lah lawa jugalah. White. Tapi dia suka black atau pink. Black because senang nak jaga. Tapi purple pun lawa agak. Pink pun lawa agak. Pink dia lawa juga. Ya, ada Beli. Silan je purple punya. Ya, tu minta kami. Minta Shino. Apa sih pula minta Fusuni. By the way, Zee tak kena sponsorkan dia Tak. This is just my experience beli. Sorry Zee. Tutup balik. Jangan tengok. That's just my personal experience sebagai consumer dia. My review lah. Memang bagus. Memang bagus. Bagi link nanti. Boleh je. Jangan ZDM mang. Ini moderator Z busy Tak datang stream Z Bisa tapi yang punya. Mana hang drag? Where are you drag? Drag. Kami tidur makan gaji. Tak apa. Di mana ada gaji misko? Baik Zee bagi. Alah Zee tak ada. Never mind. Zee bagi personal seorang. Pucuk ni mana hang punya ni? Discord. Nalah. Ambil lah kat sini. Ambil kau. Ambil link tu. Ambil link. Jangan tak ambil. Dia tidur kot. Carilah Pucune dalam Discord. Gambar Kenya West. Aduh, si mana tahu siapa Kenya West ni suka. I might not know who's Kenya West. Pucune. Memang Pucune terbalik. Dan dah bagi dah. Can't believe. Alright, kita dapat 5 fan je kat Robin lah korang.
Firefly. Akak fire gitu. Well, bila kita nak pull ni? Kat dua kad ni asyik dapat yang silver je. Macam mana dia nak kena Kanye West? Sebab Zee tak follow sangat Western punya entertainment. I'm sorry guys. That's the hard truth. Dia musician ke? Kalau musician dia tak minat sangat lah. Tengoklah lagu Zee pun K-pop ni sekarang. Increase video 4K. Kita kena naikkan level. Naikkan level dia. I can't believe, dude. No hard feeling, okay guys? No hard feeling. He might be a good musician, but it's not my taste. It's your guys' taste, not mine. Hey NFJ, long time no see. How are you? What's up, C? What's up, NFJ? Welcome to the stream. How are you? I was just playing Star Rail. Chilling. You streaming kan? I did saw you stream. Okay, apa aku tak banyak pun tahu siapa G-Dragon. I kat tahu, welcome to the stream. GD. Siapa je tak kenal I mean, it depend on people lah. Macam Z, I rarely... Namboy. I blame. Welcome, friend. Z rarely ambil tahu pasal dunia luar. Nama lain, I'm sorry. Z ambil tahu benda yang apa Z nak tahu je. Yeah. That's why you won't see me know things. Tak ada, saya tak kepam. Everything good? Yeah, everything good. We just talking while playing games. Talking some stuff. How are you? Are you good? Just chilling. By the way, my stream sometimes disconnect or reconnecting. Don't be afraid. I will come back. It's just my internet. Being like that. But then how are you? NFJ Kato Flame. Tadi Zee crash. I crash many time. I always crash because my internet. Okay. It's not very stable here. I don't really have other internet right now. Only have that. I can't do anything, guys. Can't do anything. You guys have to use to my crash. Okay, guys? Okay? You guys need to get used to my crash. Buat apa? Oh, finish. Let's go, Robin, level 1. No, my Sunday level 4. All my men. Semua. Why all my men at the below? Ayo. See, be like, I'll be back. Yeah, I'll be back, Miska. I will. Tapi okay lah. The crash is not that long. It's always take like 10 seconds. Minimum 10 seconds. Maximum 50 seconds. So you just need to be patient. Tapi if you guys just want to chill, I mean, don't want to watch me, it's fine lah. I know it's frustrating with the crash. I know, guys. By the way, korang buat apa tu? What you guys doing? Dia ada research. Korang dah makan dah? What time is it right now? Oh, 11:10. I say I wanna do short stream. Here I am. I grade any once it's level 60. Sunday lah. Sunday. You're gonna be like level 60. Bapak level 60. That's a lot. By the way, I fixed my stream. I was talking about the disconnecting. Andai. Am I back? Walau seorang. Halo. Dia ajak Bimac. Tapi Bim busy kot. Tak apa. Main rank ke? Tapi balau ring ni anda Pucune Pro.
And I haven't been playing Valor for such a long time, you know. And now my Valor is so karat. It's more karat than ever, you know. Hi, Juju. Ah, itayong. I'm bong me phone. Sorry, I'm being crashing a lot. One more time. Alright. No spam. Juju buat apa tu, Ju? Hey, Robin. Level up. Let's go. Robin Sunday. Oh, wow. Why I'm mistaking both the name? Macam Valor. Alah, hari ni nak speedrun Starry. Nanti lah. One day. Hari ni tak boleh. Esok tak boleh. Sunday tak boleh. I'm busy. Schedule pack. Minggu depan boleh. Tapi itu pun Ju ajar ni kan. Ripo. Kita baru je carry. Korang nak tengok tak latest TikTok Z? Kau tengok ni my gameplay ni hari ni Z main tau. Kau sabar je kau tengok. Z memang carry tau. Sumpah Z macam benda je ni main. Sekejap tengok TikTok. Korang tengok lah. TikTok ni. Wah, Baekhyun. Abang Baekhyun. Mana? Ni ini punya. Apa yang EXO yang putih coklat? Tak boleh lah. Aku kepahal Z dah lama sebulan tak main dan lepas tu tembak Z pun dah merancau dah tahu. Dah macam benda siap. Dah tak tahu dah tembak tu macam mana. Sorry guys. Ada. Tembak dah tak tahu dah weh orang. Uninstall je lah. Aduh. Sebenarnya ada assignment weh. Ju selalu busy. Selalu nampak Ju ada assignment. Semoga cepat habis ya. Okay Ju. Gambar deh. Rihanna Ketak Beyonce I know those names tapi I don't really know their song. Mostly kalau English dengan Demi Lovato, Ariana Grande, Frozen. Lagu Tengger. Ada lagi ya. Siapa tu? Gonna treat you better than he can. Itu. Allah. Itulah. Itu je lah. Kenapa? Apa sebenarnya? Kena tak? I mean, tahu nama tapi tak tahu lagu diorang semua. Dah final. Gula. 2 minggu Wah, gula on the final. Nak jadi elok. Okay. Aku tak boleh walau kita Kak Mino. Kak Mino troll tau. Tak serius tau. Tak boleh main rank tau. Kalau nak rank Kak Mino tak boleh nak join. Sebab sedang semiskar. Memang still busy. Shawn Mendes. Shawn Mendes. Aku tuju pada dan ikan. Pada dan ikan. Suka lagu tu. Lagu dah lama. Siapa tu? Justin Bieber lagu lama-lama dia lah. Lagu baru-baru dia tak tahu sangat. Macam tu lah. Macam tu lah. Dia tahu. Dia banyak K-pop. I'm sorry guys. Ada delivery lagi. Delivery. Wah, kita kaya korang. Kita kaya. I'm rich guys. Richie. Wait, I think I can pull. Vinyl level 3. Jongkom. Tak nak kom. Tak
Tak nak kau. Dia tak reti kau. Aduh. Oh, patutlah Z dengan lagu perempuan je dengan lelaki kulit putih. Mana ada, what do you mean? Pasal rasa je. Pasal ni, jangan rasa. Jangan be rasa-rasa. Annyeong. Hai, Ita. Annyeong. Welcome, Ita. Dia tengah santai buat benda ni. Bawa style ni. How are you, Ita? Aduh, jangan kau unsee demon. Ui, let's go. Z unranked miss kau. I haven't really do. Malu. Hi Jimmy, welcome everyone, welcome to the stream. Hope you guys have a good day today. Just ni Bibi ni apa kes tak tahulah dia dengan isteri dia. Nak cerita, tak tahulah tak nak cerita pasal ni. Kes-kes artis ni, kita tolak tepi. Apa ni, Happy Star Lazy. Kita buat apa tu? Kita dah siap ke semua event ni? Jimmy pun dah siap ke event ni? Apa ni? Ui! The lion. Alah, lion tu hilang. Bernard dailies. Wish. Dailies dia dah siap dah semua. I'm just doing the event. Story sebenarnya Zee tak buat lagi story Furious the latest one. So no spoiler please. Dan tu Zee buat off stream je kot. Zee macam sebab nak buat on stream nanti Zee ngantuk, masalah dia. There was your auntie cicak. What did cicak do to you? Did you touch the cicak? Into memory? Ush, kita masuk memory guys. She done the event. Itulah, event ni macam senang je. Tapi tu lah Zibo nak buat. Baru nak buat korang. Sorry. Zee memang suka last minute. I'm suka buat last minute semua benda ni. Tapi Wuthering Zee dah Wuthering punya event Zee buat dah. Yang roll the dice tu Zee hari-hari buat. Insya. Well, I can pull this one, the gold one. Jom kita dapat siapa orang. Let's go. Silva Woofy. Event dah habis, main story je sangkut. Nanti kat 3B. Oh, 3B. 3B tu this second sebelum last sebelum the latest. Dah tak lama dah tu. Itu. Boleh tu kita. Sikit lagi tu. Yang latest dia tak buat. So tak punya risau dia tak spoil. Sebab dia pun tak tahu apa jadi. I didn't really look at the... Oh yeah, by the way, jangan lupa ada code. Jangan lupa ambil code. Mana code? Ni copy balik code. Sekejap Zee pin lah code. Kena forgot. Apa tu? Arting and finish paint dengan painting at mahal dia melekat pula. Oh. Ew. Gentana Cimia. Taco. Dia melekat-lekat ni. Cimia. Tapi tu loh. Kau terpegang lagi lah. Geli. Zee kenal Black Eyed Peas tak? Tak tahu. Tapi lagu tak tahulah. Maybe I know. Maybe I don't know. Lagu ni cuba nyanyikan tu Zee. Macam ni Zee dengar. Ni lah korang share lah dekat Discord Zee tu. Ada section for song. Korang share situ. Nanti Zee tekan. Kalau Zee ada masa Zee tekan. Zee selalu share song yang Zee suka dalam tu. Korang boleh share juga. Tak, diamond ni untuk apa sebenarnya? Zee sayang nak guna. Zee tak guna pun. Aduh. Alright, korang santai je Dia pun santai je buat ni. Sumpah santai. Santai gila. Event ni. I did not know. Ingatkan dia macam tak santai macam ni. Rupanya, best juga. Ada Sunday. Ada ni. Macam cute. Dia tak baca tau mostly. Dia main tekan je ni. Sorry guys. Sunday. Awal dia dapat Sunday. Lepas Sunday dapat kan. Himeko ni dia tepikan. Alamak. Dia tak tekan. No. Ada tu. Fox tu. Sini. 6.6 million. Banyak juga ni. Artis hitam semua tak kena. Tak kena. Yang rasa korang.
Zee tak, Zee memang tak dengar sangat western punya song. Kalau latest pun Zee tak dengar sangat. Zee busy lah korang nak dengar lagu. Kenal artis putih semua kenal. Mana ada? Tak semua. Saya banyak dengar K-pop. Tapi latest group punya K-pop Zee tak tahu sangat. Sebab sekarang ada banyak gila kan K-pop punya group. Kan. It's Dahing Level 70. Dahing. Let's go, my husband. Oh, itu punya husband, sorry. Dia kena apa kan. Saya Sunday kat sini. Saya menunggu Adventuring. Nampak ada Adventuring. Up. Chungki guna pisau. Tahu sakit pada muka. Dah nak tinggalkan ekor dia sebab putus. Chungki ni. Daco. Cimi. Tinggal ekor biar je. Ekor tu apa? Ekor nanti dia tumbuh balik ekor dia. Tahu nampak ekor cicak tu putus. Dia dulu pernah ada buku pasal cicak ekor putus. Buku budak-budak. Serius. Tak ingat lah tajuk apa. Tapi saya ingat lagi buku tu, buku story tu kan. Ada cicak. Cicak tu sedih. Ekor dia hilang. So dia cubalah cari ekor dia, tahu buku tu. Cari ekor dia. Dia jumpalah haiwan lain. Kata, kau nampak tak ekor aku ni semua kan. Dia macam boleh pinjam tak ekor dia, ekor haiwan lain kan. Tapi orang lain tu katalah ekor saya macam besar sangat untuk awak semua tu kan. Lepas tu last kali dia ni siapa ni, Rapa. Last kali masa dia jumpa siapa haiwan last kali. Lepas tu haiwan last kata dia kata, kenapa awak nak cari ekor, awak dah ada ekor dah. Lepas tu bila cicak tu bilang, saya dah ada ekor. Macam-macam buku cerita dia baca dan budak kecil-kecil tu. Kadang-kadang selalu baca buku apa je masa kecil-kecil dulu. Macam menarik. Tapi sekarang budak sekarang macam kurang sikit lah baca buku. Tapi buku best. If you can find the right books, very best. Michael Jackson. Kenal. Lagu dia tak ada, tak dengar sangat. Tapi kenal. Siapa ni? Anjing tu. Ada. Dah lah, Mi tak suka cicak. Siapa dia suka? Dia dah lah, tak tahulah kenapa cicak ni kan. Kadang-kadang dia suka datang dekat kita. Kenapa? Kau boleh dia. Pakcik ni, Moze. Hai Moze. Dia nak juga naik atas kaki. Macam kenapa lah cicak ni tau. Like, go away. Dia dengan lipas tu benda sama. Nak je panjat kaki. Like, geli. Dah siap dah exhibition dia tu. Let's go tengok Dahing 34.4 million. Dahing main Sunday. Kita mahukan our husband do top level. Maka jasa kalau tak kena memang boleh kelab 3K. Apa kelab 3K tu? Janganlah korang, janganlah. Please be nice to me, please. Ini orangnya suka duduk bawah tempurung. Tahu, sebenarnya a lot of new thing. I don't know. Upgrade all system level 60. Alright. Dia nak level 60 korang. Ini kita up Himiko dulu. Oh tak. Wait level 15. Cukup kan duit? Oh cukup kot. 2 million dia. 60. 60. 160. Da-da-da. 60. Rasa kuasa 100. Hai. Nah gitu. Please be nice. Please be nice to me. Nangis dia nanti kan. Oh lagu ni. Ni lagu ni ada movie. Alamak 61 lebih. Apa nama movie tu? Movie Korea. Box something. Jadi banyak tengok kalau Korea drama.
I always like watch. Alamak, terlebih tajam. Dia suka tengok kalau EXO member ada, si tengok aktor-aktor yang dia suka lah. Tu Kyunsu. Siapa lagi ya? Aktor Korea yang Kwangsu. Dia suka kalau Kwangsu hari pun dia suka tengok. Sebab dia lawak. Kadang dia try untuk buat karakter tak lawak pun dia lawak juga. Masalah dia tu. Muka lawak. Weh, boleh pull 7 kali guys. Let's go silver lagi. Silver apa? Warna kuning. Narik. Oh dia tolong pull 5 kali. Hey, mana ni? Wubabu. Comel. Nari jadi. Sebab dia 5 star. Mana pun 5 star. Tak gitu semua 4 star tadi. Tak perasan. Cara thank you beritahu. Macam ni ada. Berapa billion? Match level 80. Right. Sinan. Billion. Berapa siap ni? Tapi rasa ini boleh lah siapkan. Pressure. Make one go invitation pool. Let's go. Goal. Hello. Good. Dapat well je. I mean, yelah well. Tapi Okay. Dapat 2,000. Let's go. I tak dapat well je. Mau nak marah. Let's go naik level. Like stars. Puji ni ada aku ban gang. Jangan dicabar sebenarnya bot. Saya tak nampak chat nanti. Apa yang disuka sangatnya perkataan tu Saya banyak band perkataan. Pull lagi korang. Saya mengepul je kerja. Santik dah lagi 5. Boleh naik level. Ya, all collected. Level 1. Ke tak? Tak tahulah. Activate. 360 GB training. Assistant start at 2 stars. Let's go. Lagu ni pun saya suka sebenarnya. Dia tadi nyanyi lah by the way. Solamente verás mi alma. Cada te llevaré para verte feliz. Sorry. Hello. Sorry. Tak boleh buat apa korang. Korang kena terima seadanya yang Zee memang akan crash sama hidup Zee. Mereka Zee beli wifi. But I don't know. Last wifi. I mean, nak beli wifi boleh. Tapi itulah wifi tu. Kenapa Zee pernah terfikir tau. Zee pernah terfikir. Sekejap Zee dah ada kembali kan? Kan. Okay. Zee pernah terfikir. Kenapa? Okay. Zee pernah terfikir. Kenapa diorang tak buat macam broadband dah sekarang? Macam senang bawa ke sana ke sini semua. Tapi connection dia level wifi. Sebab yang ni yang Zee stream ni dia guna hotspot. It's not a wifi level. Kenapa lah? Ingat juga. Tapi rasa ada. Cuma it's not. Ada ke? Ada.
Tak boleh sebut Autobot. Aduh. Tak boleh. Zi banyak band perkataan. Yang Gen Alpha suka guna tu pun Zi band juga. Not semualah sebab dorang gen dorang laju lah. Dorang punya update semua tu. Tahu-tahu ada perkataan baru. I cannot keep up. I'm too old for this. Sunday, I need to you level 90, please. Thank you. Nanti ada. What you mean? Dah sebut. Macam. Saya tak suka sebab tak ada pin code. Tak ada. Mana yang tahu? Kita tak tahu. Orang guna perkataan macam mana? Tiba tanya, awak rainbow ke? Aish. Saya pengen teruskan tanya saya rainbow ke? Aduh. Cetek pergi buang sumur. Janganlah buang sumur, Miska. Nak saya setting. Mana ada iklan panjang 5 jam? Mana ada? Oh, Dang Heng. Hello, Dang Heng. Tapi tak tahulah. Dia boleh je dia buat less ads. Tapi ads tu panjang gila lah. Panjang gila. Like, so panjang. 3 minit. So, kalau korang nak iklan pendek, iklannya kerap. And I can't really control it. Alright guys. Kena level 4. Let's go. Dah lah iklan panjang minit hantar pecah rainbow tu. Band balik rainbow. Kenapa tu? Dah korang nak sangat rainbow, kenapa? Korang bukan je guna. Dapat adventure. Let's go. Hello there Mr. Bercerin. Dapat dia juga. Dinsha. Thank you. Banyak juga karakter ada. Oh my god, dapat karakter macam nak. Dia buat juga Fanshawe. Boot here. Okay, no karakter banyak. Rapa. Okay. Rapapa. Ben korang. Ben Fusu ni. Panggil lagi better. Kenapa panggil lagi better? Apa beza? Sama je dulu. Ready for market area 50%. Let's go. Sekejap, kita nak tengok our new assistant. Assistant boleh tukar siapa nak switch. Oh, ni Lingsha punya tempat. Okay. Thank you. No, benci ni kat sini. Bye-bye Mark 7. Tak mana ni. Revenue from Topaz plus 15. Alah, kena Topaz. Kalau yang ni Faisal. Dia kena sama dengan Faisal. Alah. No, main Sunday. Terkejut saya, Miska.
warna wine ni tak apa. Saya pergi dulu. Okay, bye. Saya dia benci. Tak ada, tak cakap. Hai cakap. Korang ni. Kak If Rainbow kena ban cakap jalan Melayu. Macam-macam. Tak ada, saya tak ban orang. Nampak ke? Saya ban bot je. Nak tukar ke? Tukar lah kan. Alright, yang ni kita ambil facial kat mana? Facial kat sini. Kau ada facial ke? Oh, facial kat sini. Topes dia tak ada lagi. Tak apa, nantilah. Nanti lah. Level je dulu. Conduct research one time. Conduct research one time macam mana? Oh ni. Kan? Baby. Jangan menyanjuk korang. Macam-macam korang ni. Upgrade level 80. All assistant level 80. Alright. Okay, 3, 7, 9, 80. Siapa lagi tak ni? Well lah 80 lagi. Takzi terlepas aku tadi. Hah? Apa tu? Macam tu? Oh, aku tu kuat sebenarnya. Nanti mak aku dengar. Aduh. Nanti ada background diamond yang lagi dry dari emas. Oh, yang ni ke? Yang satu lagi kat tu ke? You talking about the game? Dia kena level 7, venue level 7. Nampak ada kat siapa? Ada kat siapa dalam tu? Menarik. Ya, sebab yang tengah tu pun kita dapat adventuring. Semua tu. Bila dapat ni kot. General kot. General. Ke Amphorius punya karakter. Sekejap. Siapa lagi level 80? Yana. Cili lagu ni top juga. Ada permakat nanti. Oh my god. Itulah yang ni. Kena venue level 7 kan kita. Dia tengah kumpul diamond. Panjang juga. Event ni panjang juga sebenarnya. Tak habis-habis lagi si buat. Tak kutip. Kutip. Nak letak semua lelaki kat sini. Tapi itulah. Dia orang kan. Apa ni? Takkan cakap pasal politik Malaysia. Halo. Ada politik tak boleh kat dalam ni. Tak bagi cakap politik dalam ni. Ji tumpu buka slot dulu. Lepas tu hanya upgrade yang premium diamond card. Yang gold tak ingat siapa yang pair dengan premium. Topaz premium ke? PUBG Crash. Kalau yang gold tu baru tak membazir upgrade. Shim down. Repeat. Tak ada. Dah up dah. Right. Kalau yang gold tu baru tak membazir upgrade. Tak, dibantai je. Dia ada merah, dia tekan. Ada merah, dia tekan. Okay. Dia just buat event yang dia suruh je mostly.
Apa-apa kita simpan. Tapi yang ni dia suruh consume tau. Dia baru cakap dia nak simpan tau. Untuk ni. Sekali dia kata, guna. Sila guna. Dah asal dia boleh bau-bau tau. Kita kata tak nak guna. Bukit. 8. Lalu lepas 7. Dia lah kena guna 100. Dia bagi kita balik 10. Investment apa ni? Yang merah. Nak kena use it. What's in my dad, hey mama. Alah, korang kena guna lagi ke? No. Tak apa, lagi sikit. 1 point ni, BB ni apa korang? BB ni apa? Baby. Tak usah korang. Babe. Babe, apa cerita babe? Faham sekarang okey lagi. Tapi nanti resource semakin mahal nak upgrade. Oh, okay. Ni, apa ni? Maximum level character ni boleh sampai apa? Tak nak bagi je pun nak grind. Tak apa je, santai je ni. Alright. We learn from mistake. Kalau nanti Zee tiba-tiba macam macam mana ni? Kita tanya ni dekat Discord Sunday tengok. Sunday 1.47 billion. Kaya lah Sunday. Sunday so aku rich. Oh, dah aku nak Roblox tu korang. I might end my stream in a bit more. Tak ada map. Oh, useless lah. Infinite. Alright. Gitu. Alah, dia suruh Zipu. Dah kembali dah fusu ni. Sorry, internet si macam tu. Tak ada apa-apa. Kalau dah max pun kita tak tahu sebab kita punya paling tinggi dah 300. AMG tinggi sangat tu. Aduh, apa je. Memang dia ni Infinite tu, Infinity and Beyond. Adventuring. Talia, saya suka tengok adventuring saya. 70.6 million dah. Reach Silver Wolf level 110. Alah, dia suruh guna Silver Wolf. Kau tak nak buat quest tu apa jadi? Delivery. Cik kalau dia tak nak buat. Pul. Shin tu kena buat. Tak nak buat. Silver kat mana? Tak nak ke? Silver bukan ini. Oh, sini. Bye-bye well. Yama 24. Berapa 100? 110. Better compete dia. Setakat yang diminta je. Oh, ada limit ni. Ada ni full stop. Ingat continue sampai 300 tu. Paling banyak level berapa? Ni kita kena buat. Wah, lagging. Oh, 110. Sikit. Atau lebih dah. Lajak lah. Terlajak perahu. Okay. Agar Oasis tu level 100. Yolah. Sunday 100. Cara. Cara.
Sikit lagi 100. Ui, dia 10 bilion. Kaya. Korang kalau kaya, doakan si kaya juga. Amin. Terima kasih. Kau nak try ke yang tiramisu yang famous tu? Tiramisu. Sedap je. Tapi macam mahal lah. Coffee bean kan? Tapi nampak sedap. Apa? Oh, dia macam ada plus-plus. Ni apa? Habis Mac. Makan tadi shrimp Mac. Oh nak and shrimp dah ni. Wah terlajak. Selalu terlajak. Consume 100. Ya Mero. Not my diamond. Stop it. My diamond. I love my diamond. Tekan 10 kali. Dia boleh hold sebenarnya. Tapi tak tahulah si suka tekan satu. Pernah tekan satu. Dia boleh hold dia ada time ke? Oh ada Sekejap. Ada Nah yang Mana time 10? Dia tahu kalau hold dia boleh hold. Apa ni? Kepala kepala saya wangi. Tapi buat apa tu? Dah makan dah. Hope you have a great day today. Jennifer. Cincang. Sopu lagi orang. Orang nak berjimat. Dapat 1 billion. Okey lah, boleh lah. Alah, dapat puhil je. Adventuring please. Firefly. Boleh lah. Sorry, saya punya Spotify tak bukan premium. Ada iklan. Iklan. Kalau aku kaya, aku tak bagi tahu sesiapa. Nanti semua nak minta hutang. Betul gak tu Cuba. Tapi tapi true lah. Just be modest, I guess. Oh, dia kena unlock dulu benda. Oh yeah. Alright. Sebab Jibun baru buat hari ni. So long way to go. Kau cakap pasal lagu kan. Zee paling suka lagu OST ni K-drama. Kau nak dengar tak latest lagu yang Zee paling suka? Nanti Zee share sebelum Zee end stream. Kau dengar lah. Zee tak tengok pun K-drama tu tapi penyanyi ni Zee suka. My husband. Macam tu dia sebut my husband. My boyfriend. Sekejap lagi Ni Zee buat off stream. Sambung off stream Dia tak boleh nak stream sampai lebih pukul 12. Kalau atas 12, kalau Zee nak stream pun I might do mute stream. Tu je mampu Zee buat. Sebab sebenarnya bilik Zee dengan bilik mak Zee sebelah. Bilik Zee dengan bilik mak Zee ada tingkap. So my mom can hear what I say actually. So that's why kalau malam korang tengok Zee macam slow je suara dia. Sebab tu lah. Sebab macam mana design rumah macam ni. Tak tekan. Banyak duit. Okay. Banyak.
Am I back? Hello? Hello, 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 hello? Hello, hello, am I back? Hello, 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 hello. Hello, Mr. Key. Lama tak nampak. How are you, how are you? Buat apa je, Mr. Kid? Ajak Zee nak stream dah ni. Sekejap Zee nak tunjuk korang lagu yang Zee suka gila OST ni. Korang kena dengar korang. Korang kena dengar korang. Korang kena dengar korang. Oh lupa Zee kena buka dekat game. Korang kena dengar korang sekejap Zee tunjuk ke korang lagu satu ni. Korang kena dengar. You have to listen. Korang buka kat Spotify. Kita buka YouTube lah. Oh lagu ni pun best. Atake. Training. Best juga stream sambil dengar lagu Spotify. Best korang best. Super best. Sekejap korang. Hai Zeki, apa tu? Zee baru nak end stream. Sebab dah nak pukul 12. Tapi sekejap Zee nak tunjuk korang lagu favorite Zee. Sana radio. Okay, sana. Baca buku je. Buku apa tu? Buku hari tu, buku tahun lepas dah habis baca. Terbalik, sorry. Pasal ni ya, Bimax semua. Aku salam. Ada orang bagi salam. Assalamualaikum. Aku salam. Dengan PC. Tak crash dengan PC. Just macam biasa, disconnected. Ni bos, nak tahu tak? Buku tahun lepas yang kita beli selama tu, dia tak baca lagi. Sorry. Okay, sekejap Zee nak mute my Spotify. Kalau korang minat tu tadi Rodeo XOXC. Korang boleh nampak tak? Lagu favorite Zee yang terbaru. Tengoklah. Dia tak nampak chat. My chat. Nampak korang. Can't read guys. I need to read you guys. Lagu ni. Korang dengar lah. Best gila. Kuat ke? Set. Dia suka lagu OST sebab dia tenang tau. Busy lah bos. Tak sempat nak baca buku. Apa jadi kalau full screen? Oh macam ni. Tapi Kyunsu memang best lagu dia buat semua. Dia tak sempat nak baca buku, bos. Kuat sangat ke orang? Tak minat K-drama. Tengok lah, K-drama best. Susah lah minat, tak apa. Masing-masing ada type masing-masing kan? Kuat sangat ke? Bagi je kuat gila. Masing-masing ada minat masing-masing kan? It's fine. Ni pun K-drama ni saya tak tengok pun. Tak tahu ada OST ni. Dia macam wah. I say is a K-drama on medical. Medical K-drama okay lah. At least dia orang ada macam ada case-case juga. Tapi saya tak tahu aktor tu siapa. Ni my boyfriend. Comel kan? Dia suka dia dari sekolah menengah lagi. Carilah saya ada K-pop crush. Saya buat apa?
Oh, mouse tu. Siapa tu? Ah, siapa pelakon lelaki tu? Tahu. Ni mouse tu. Tapi tak tengok lagi lah. Tapi tahulah. Cuayo. Aku kata best tapi kalau tengok bosan je. Cerita apa tu yang bosan je tu? Jadi kalau K-drama Zee suka ni, tengok romance. You know me, romance. Baca atas sekejap Kena scroll balik. Dia macam nak aku suruh kau tengok F1. Aku kata better tapi kau tengok bosan. F1? Lumba tu ke? Tak minat. Racing? Tu comel. Nak habis dah lagu dah. Comel. Dah. Ya, even dah buat dah complete. Ya, laju ni tu. Si baru setengah. Dia sampai setengah baru. Siapa ni kecil sangat ni? Mana dia kita kecil? Mana dah kecil? Tengok ni. Lal. Mana dia kecil? Alright, saja je tadi share lagu cap ke drama yang suka masa sekarang. Oh, ST. Apa tu yang luar tu? Ui, Zibo setengah sebab Zibo start minggu lepas. Sempat aku pun dapat saya lawa tu, saya baru tu macam lawa je, warna pink-pink sikit. Kan? Hai Rafi, welcome to the stream. How are you? Pusing tadi Zee kata, apa ni? Ikut minat masing-masing kan? Minat masing-masing. Zee just beritahu je, Zee minat ni. Kalau lama tahu korang dengar, ui macam menarik je. Tiba-tiba korang pun minat sekali. Kan? Mana yang tahu? Alright. Thank you guys. Jadi, that's everything for Star Rail. Tak dapat nak siapkan. Zee tak tahu pun event tu takes time. Okay, Zee ingatkan boleh habis dalam sehari. Tak apa Zee buat off stream je. I'm sorry Rafiq, Zee dah in stream dah. Hope you guys are fine semua. Okay. Apa-apa lagi, maybe insyaAllah tomorrow I be streaming again. Tapi tomorrow I might 50-50. Petang rasanya, petang. Lagi sebelum end crash lagi. Atau dah pasal, so kita kena race cepat-cepat. Nanti kalau apa-apa korang ni lah DM dekat Discord. Dia ada je. Tidak online balik dah. Dah habis dah hiatus Z. So yeah, I'm available to play game with you guys. Phasmo itu. Tapi sekarang Phasmo tak ada benda menarik lah. Event dah habis dah kan, event run up tu. Kita tunggu je lah event baru Phasmo. Kan ada game yang lain. Tak tahulah event apa je lain. Itu hari tu Karma ada sales dekat Steam. RM47 sales. Si dah graduate ke? Itulah teringin nak graduate. VTuber graduate. Tapi I'm still strong here. Dah ada kerja ke? Belum. Tengah mencari. Doakan Zee dapat kerja. Okay. Ke korang ada tempat kerja korang ada kosong-kosong, boleh roja-roja. Ada ads korang. Alright guys, thank you so much for everything. Thank you for the like, thank you for the chat, thank you for the sub, thank you for the beats, and thank you for everything. Thank you for being here.
saying hi to me. Inshallah we say hi again in the near future. Thank you so much. Tapi kena degree IT. Saya tak degree IT. Alright, kita akan read Konkatu. Dia tengah main repo Konkatu. Ji kat negeri mana? Saya tengah duduk dekat negeri 9. Hometown je dekat negeri 9. Apa? Tapi kalau Selangor boleh je. Ji cek kerja dekat Selangor. Kalau boleh Selangor negeri 9. Kau boleh Melaka. Tiga negeri dekat sikit. Macam tu. Kalau ada tempat kerja kosong dekat-dekat situ, boleh roger. Dia ada degree engineering elektronik terima kasih. Tak ada, negeri 10 tak ada. Pensi-pensi tak ada. Alright, kita akan read Konkatu. Dia tengah main ripu. Jom kita memeriahkan lagi. Copy korang read message semua tu. Okay, thank you so much. Bye-bye. Annyeong. Kita jumpa lagi. InsyaAllah esok. Bye. Johor tak nak. Sorry, sedikit bawa baca. Boleh je. Mana-mana. Bye-bye.